Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bagi video kali ini, saya akan terangkan berkenaan dengan pure circuit. Ini adalah soalan dari tutorial fizik SP025 chapter 6 atau topik 6 iaitu alternating current, question number 5. Okay, so bila saya tengok soalan nombor 5 ni, saya dapati hanya ada capacitor connected to a source of alternating current. So kalau saya nak lukiskan gambar raja saya adalah capacitor. Okay, capacitor kaki dia sama, panjang dia berbanding ini adalah alternating source, minta maaf. Okey, alternating voltage and also capacitor. So ini saya namakan sebagai pure capacitor atau ada yang sebut pure capacitive circuit. Okay, both is actually the same meaning, ya. Okay, apa yang kita ada sekarang, nilai C saya ni sama dengan 0.3 microfarad. Okay, dan V saya ni V0 saya tahulah sebab saya ada 240, so V0 saya adalah 240 volt. Okay, saya boleh cari VRMS sebab saya tahu V0. Okay, so saya keluarkan apakah yang dia bagi. Dia bagi C, dia bagi V daripada general equation V equal to V0 sin omega T. So saya pada sini saya dapati V sama dengan, ini saya punya general equation, tak ada nilai apa-apa yang diletakkan. So saya bandingkan dengan nilai yang diberi, V sama dengan 240 sin 120 pi T. Daripada sini saya dapat information. Information saya adalah V0 equals to 240 volt. Omega sama dengan 120 pi radian per second. Okey. Dan capacitance saya dah letaklah tu 0.3 microfarad. Soalan dia calculate the reactance. Untuk A, reactance sekarang adalah capacitive reactance lah. Sebab apa? Sebab saya hanya ada capacitor. So Xc sama dengan 1 over 2 pi Fc. Okay, iaitu omega C. 1 over 2 pi Fc ataupun omega C. Omega C dah ada omega, tak perlu saya carikan lagi F dia sebab dah ada omega. So saya ada 1 bahagi 120 pi, iaitu itu omega saya, darab dengan C 0.3 mikro. So saya dapat, saya keluarkan kalkulator. 1 bahagi dalam kurungan 120 darab pi darab 0.3 darab 10 kuasa negatif
negatif 6. Tutup kurungan. So, saya dapat 8841.9 atau 8842. Dua-dua pun saya terima. Unit dia ohm. Itulah reactance atau capacitive reactance for this circuit. Seterusnya, RMS current flowing through the capacitor. Okey, saya naikkan sikit. Okey, untuk B ni, disebabkan ini adalah pure capacitive circuit, V, C sama dengan I, C. Okey, ini kita tahu ya. VC sama dengan IXC. Voltage across capacitance sama dengan voltage source lah, sebab hanya ada capacitance saja dalam litar kita. Okey. So sekarang ni jika saya ambil, saya nak kaitkan dengan V0. So jika saya ambil V0 C sama dengan I0 XC lah. Saya ambil not, nilai not. Tapi jika saya hanya ada IRMS, boleh juga VRMS XC sama dengan IRMS XC. Dia yang sepadan. Okey. So mana-mana pun boleh diterima. Okey. Sekarang ni apa yang saya nak? Saya nak cari RMS current. So RMS current pula ada kaitan dengan I0. Sekarang ni saya gunakan formula yang pertama ni lah, V0C, sebab saya tahu V0 saya 240. Okey. So saya menggunakan formula yang saya tandakan hijau ni disebabkan saya tahu V0. Okey. Jika saya tahu VRMS, terus saya boleh gunakan IRMS dapat jawapan terus. Tapi saya hanya tahu V0 240 sama dengan I0 saya tak tahu, XC saya tahu iaitu 8842. Saya dapatkan dahulu I0. So I0 saya adalah 240 bahagi 8842, iaitu 0.027 ampere. Tapi bukan ini soalan yang saya nak, jawapan yang saya nak. Saya nak IRMS seperti soalan kita. Saya tunjukkan semula. Dia nak RMS current through the capacitor. So, saya menggunakan RMS formula. RMS formula adalah IRMS sama dengan I0 bahagi 1. Ramai yang confuse atau tertukar antara formula RMS dengan I0. Kita kena ingat bahawa nilai IRMS sentiasa lebih kecil dari I0. Kalau saya boleh tunjukkan handout saya yang hari itu kita pernah tengok dalam video sebelum ini, IRMS adalah the stable value of current in the circuit dan sama nilainya dengan DC current. So kalau I0 tu nilai dia 5, dia must be lesser than 5 ya. Okey, kita pergi pada yang ini. I0 saya tadi 0.027 bahagi 2.
dapatlah jawapan. Kita tengok. Bahagi dengan set 0.019 ampere adalah jawapan saya. Okey, so itulah dia soalan yang berkaitan dengan pure circuit. Dan dalam soalan tutorial kita hanya ada soalan 5 yang berkaitan dengan pure circuit. Kalau awak boleh tengok pada soalan tutorial kita. Okey, saya besarkan sekejap. Soalan 1 kita dah selesai bincang. Soalan 2 ni ada resistor dan kapasitor, ada combination. Soalan ketiga pun combination, ada ketiga-tiga device ataupun komponen R, C dan L. Yang ini nombor 4 pun sama, combination. Hanya nombor 5 sahaja yang berkaitan dengan pure circuit, iaitu pure capacitive circuit atau pure capacitor. Nombor 6 ada capacitor dengan lamp tu ada resistor, so combination. Nombor 7 resistor and capacitor, also a combination. Nombor 8 inductor and resistor, a combination. Yang ini melibatkan power, kita belum bincangkan. Yang ini adalah inductor dan resistor, semuanya combination. Hanya soalan nombor 5 sahaja. Sebab tu saya jump daripada soalan nombor 1 terus pergi soalan nombor 5 sebab dia berkaitan dengan apa yang saya dah bincangkan, ya. Okay, thank you very much for watching this video. Assalamualaikum.